Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Cik Ya. Kali ini Cik Ya ingin kongsi resepi spaghetti kambing. Okey, bahan yang kita perlukan kambing. Kambing ni Cik Ya perap dengan bawang putih, lada hitam, sos tiram, herb Cik Ya letak juga. Lepas tu perasalah garam sikit, gula melaka Seterusnya kita perlukan ni mentega. Lepas tu bawang putih 4 ulas tomato. Ni mix herb. Kita guna mix herb dengan oregano. Lepas tu yang ni sos perapan dia. Yang lebih tu Cik Ayah letak dalam ni. Nanti kita nak guna juga. Lepas tu kita gunakan fettuccine spaghetti fettuccine. Yang ni terpulang, ikut boleh je nak guna yang mana pun. Okay, mula-mula kita panggang dulu kambing. Kambing kita tu kita letak sedikit minyak. Cik Ya guna minyak masak biasa je. Atau pulang kalau orang nak guna, korang nak guna olive oil ke ataupun apa-apa boleh je. Minyak yang berkaitan lah. Okay, sekarang kita nak panggang kambing ni. Kita letak bagi dia serata lah, supaya dia mudah masak. Cik Ya guna kuali yang tak melekat ni, panggil grill lah ni, macam kita grill lah kambing ni. Okay. Sekarang kita dah lepas sebelah ni, so kita balik kalau dia dah masak sebelah. Kita balikkan dia. Sedap kan nampak dia keluar di punya minyak daripada kambing tu. Okey. Sekarang dah masak kita boleh angkat Okey, kita angkat semua yang kita dah masak ni. So, okey, letak. Okey, seterusnya untuk dapur lain kita rebus dulu spaghetti kita Kita letak air dan juga sedikit minyak lah untuk elakkan dia daripada melekat kita tunggu dia dia mendidih, lepas tu kita boleh masukkan spaghetti. Okey, seterusnya Cik Ya masukkan sedikit garam untuk dia ada rasa rasalah sikit. Kita pun dah mendidih, so kita boleh masukkan spaghetti fettuccine kita ni. Letak dulu. Okey, kita letak. Lepas tu dia dah lembek macam ni. Kita dah boleh silangkan dia semua ni. Okey, kita masak sehingga dia betul-betul masak lah. Okey, untuk bawang putih ni kita ketuk dia Kita ketuk semua. Lepas tu kita hiris-hiris dia supaya dia cincang halus lah Macam apa? Habis dia halus macam ni. Macam kita cincang lah. Ni mudah lah. Mata ni kita belah sepulang lah. Belah macam ni, tak apa. Belah besar-besar macam ni. Kalau korang ada sayur lain macam brokoli ataupun apa, peppercorn kan, boleh bubuh. Okey, seterusnya Cik Ya akan potong daging yang Cik Ya dah grill tadi Kita potong dulu buat nipis-nipis ya. Ni kita nak letak dalam spaghetti Nampak tak dia punya masak tu? Masak elok lah walaupun kita bakar, kita grill dia atas kuali je. So kita potong halus-halus. Sekarang kita akan goreng spaghetti Kita guna bekas yang kita yang kita grill kambing tadi Terus kita letak dah minyak-minyak dia dah ada. Kita letak sedikit lagi mentega. Kita letak separuh je. Sebab minyak dia dah banyak tu. Okey, kalau korang ada minyak zaitun boleh guna juga kalau nak guna yang tu pun. Ni terpulang So, seterusnya kita dah cari dah tu, kita masukkan
bawang putih, bawang putih yang kita potong tadi, yang kita cincang tadi. Okey. Seterusnya Cik Yah akan masukkan sos, sos ni. Sos perapan yang Cik Yah buat lebih masa perap kambing hari tu. So kita masukkan sekali. Sekarang Cik Yah nak masuk perasa, Cik Yah akan masuk chicken stock, Tadi Cik Yah teringat bahan salah satunya chicken stock. Okey, Cik Yah akan masukkan chicken stock, satu. Lepas tu sedikit garam, sebab sos perapan tu dah ada rasa. So kita letak sikit je garam. Okey, seterusnya Cik nak masukkan spaghetti, Okey, kita letak sebanyak mana kita nak. Okey. Cik ya guna satu bungkus. Cik Yah guna fettuccine, korang boleh boleh je nak guna spaghetti biasa pun boleh, terpulang, Okey, kita gaul dia sekata lah, jadi sebati semua rasa sebelum kita masukkan kambing, ni jumlah kuantiti makan yang banyak ni. Okey, nampak macam dah hampir nak sebati. So kita letak sayur lah. Cik Yah hanya guna apa? Tomato saja, Lepas tu kita letak kambing. Letak je. So kita kena tahu lagi. Okey, kita gaul biar dia sebati, setengah orang dia tak letak dalam ni kambing, terus makan satu-satu macam tu, letak spaghetti lepas tu letak satu keping kambing, boleh juga terpulang, Cik Yah letak sikit, lepas tu ada separuh lagi Cik Yah akan letak yang keping-keping pula. Okey, spaghetti kita ni hampir nak masak dah ni, simple je masak dia ni, tak perlu susah-susah, kita cuma bagi dia rata rasa je. Okey, sekarang okey hampir masak, dia dah sekata elok, dah serata. So kita dah boleh tutup api dah. Okey. Sekarang Cik Yah nak letak herbs, mix herb dan juga oregano, Lepas tu kita kacau bagi dia rata. Dia bau herbs tu lagi sedap lah. Okey. Inilah hasil masakan kita kali ini, iaitu sekian saja perkongsian Cik Yah kali ini. Selamat mencuba. Jangan lupa tahu subscribe, like dan komen channel Cik Yah. Jumpa lagi next video. Bye.